di antara pasukan Junk Troopers menentang pasukan Gombak RRM. Petang yang agak mendung, yang kebarangkalian untuk hujan amat tinggi sebentar lagi. Tetapi gerimis pada petang ini akan ditemani oleh saudara Dino. Dino, Junk Troopers menentang pasukan Gombak RRM. Apakah anda melihat signifikannya pertemuan kedua pasukan ini? Ya, salam sejahtera saudara Firdaus. Ya, sememangnya ini perlawanan yang orang katakan boleh dikatakan walaupun minggu keempat, bagi saya ini adalah kemuncak kepada penentuan nasib untuk kedua-dua pasukan. Apakah mungkin itu daripada sebelah kiri ketika ini? Masjid Singh tetapi tidak berjaya. Serangan sebentar tadi Dino daripada pemain jersey Antropos. Cuba datang daripada tengah, satu percubaan tetapi tidak berjaya daripada Kairi Likwan. Sudah lama dalam keadaan hujan, sememangnya agak sukar. Kairi Likwan tolakkan ke tengah ketika ini, tandukan. Oh, CP di sebelah kiri daripada Ibrahim Suhaib. Dino sekali lagi bermain 1-2 dengan Ridwan. Tolakkan ke hadapan Ibrahim Suhaib, tolakkan ke tengah tetapi tidak berjaya. Satu percubaan yang cukup baik. Amka untuk pasukan Jang, tolakan yang begitu baik tetapi tidak berjaya. Masih dalam permainan, penjaga gol sudah pun keluar. Bukhari untuk pasukan Jang. Oh, tidak berjaya. Fidaus yang sudah pun keluar daripada posisi penting untuk Ramesjit Singh pada pasukan Gombak. Itu dia serangan terakhir tadi, menamatkan episod kedua-dua pasukan di arena MPSJ berkongsi satu mata. 0-0 untuk pasukan Junk Troopers dan juga Gombak RRM. Permainan yang berbeza daripada Junk Troopers di separuh masa kedua, Dino. Tetapi itulah, tidak bernasib baik untuk mendapatkan jaringan. Kalau nak ikutkan, memang hari ini terlalu kecewa lah sebab banyak players kami yang ada injured, lepas tu players yang ada komitmen-komitmen lain, itu menyebabkan RRM hari ini struggle sikit. Sepatutnya kita boleh menang team game ni kalau players yang hadir, semua yang hadir tu dapat datang. Saya ada pemain lebih 5 orang lah pemain struggle sebab kami dapat masukkan bawah 21 tahun 4 orang sekali. Sebab sebelum datang kita orang memang mengimpikan untuk mendapatkan 3 mata penuh. Tapi berkesudahan dengan sesama, tapi kita orang syukur sebab semua player perform yang baik. Okey, kalau mengikutkan pelajaran, kita memang memerlukan 3 mata, tapi kalau 1 mata itu dianggap rezeki. So kami terima dengan apa yang kami peroleh untuk hari ini. Apa yang kita boleh bagi tahu bahawa player dah bermain dengan begitu sempurna, tapi rezeki masih tidak membelah pihak kami untuk mendapatkan gol, untuk mendapatkan 3 mata penuh.